diberi bahawa ketinggian satu himpunan kertas ialah 41 mm dan ketebalan untuk sehelai kertas dianggarkan ini. Angkakan bilangan helaian kertas, jadi gunakan 410 ini bahagi dengan, apa maksud ini? 10 talab dengan 10 kuasa negatif 1 mm. Saya rasa dia lupa simpan lupa simpan itu titik di sini. Okey, maksudnya 0.1 lah. Okey, kalau kita bahagikan 140 bahagi dengan 0.1, jawapan dia sama dengan 4100 lah. Dipindah 1, 2, 3. 3 kan? 4.1 talab dengan 10 kuasa 3. Jawapan tengok betul kan? Okey, jawapan B ya. Jawapan B. Jadi maksud dia tidak ada kosong di sinilah. Memang dia sengaja belikan ini. Okey. Anggapan saya salah. Dia tetap 10. Kalau 10 kan talab dengan 10 negatif 1 ni, apa maksud dia? Saya add dulu Okey, maksud dia 10, okey, 1 tolak dengan 1 dia akan sama dengan 10 pasal kosong sama dengan 1. Maksudnya 410 bahagi dengan 1 sama dengan 410 lah. Kalau dipindah is 4.1 talab dengan 10 kuasa 2. Jawapan is B lah. Jadi saya salah anggaplah sebab saya ingatkan dia lupa tab itu titik di sini. Nampaknya bukan lah. Nampaknya betul lah. Okey. Kita tengok number 4. Ini merupakan asas 8. Kalau asas 8 kan kita mau jadikan dia asas 10, asas 5, kita mesti mau jadikan dia asas 10 dulu. Iaitu 6, 4, 6, 6 kan. Ini asas 8. 8 kuasa 0, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2. 8 kuasa 2 menjadi 64 talab dengan 4. Campur dengan 8 kuasa 1 talab dengan 6. Campur dengan 8 kuasa 0 itu maksudnya 1 talab dengan 6. Baiklah, is 64. 64 talab dengan 4 is 256. Campur dengan 48. Campur dengan 6. Okay. So, menjadi 310 asas 10. Jadi kan, asas 10 ini kita mau cari 5, kita kena bahagi. 310 dibahagi dengan 5. Okay. Jadi 310 dibagi dengan 5, 62, dia akan menjadi 62, bagi dia 0. Okey. Kemudian dibagi dengan 12 menjadi 60 bagi 2. Kemudian 10 bagi 2. Kemudian 0 bagi 2. Kita baca dari bawah sampai atas. So, the answer is 2, 2, 2, 0, asas 5. Jawapan B. Baiklah, untuk ini kan. Cuba kamu tengok. 1100000 tolak dengan M, maksudnya ini asas 2 lah. Sama dengan 1110001 tolak dengan 101111. Baiklah, kalau kita gunakan calculator, kan, sebab paper 1 ini kan, dia langsung dia tidak perlu itu apa kan, langkah kerja. Dia hanya perlukan calculator saja. Tengok Jadi kan, saya pindahkan M2 ni ke sebelah kanan.
dan titik dua nombor ini ke sebelah kiri. Dia akan jadi 1100000 tolak dengan 111001 campur dengan 101111 sama dengan M kuasa 2. Sekarang kan kalkulator kita tukarkan, kita tekan mod dia. Okey, kita tekan mod, kemudian sampai kita jumpa base 3. Okey, kita tekan 3. Okey, kemudian kita nampak D kan. D maksud dia asas 10. Kita mesti mau tengok warna putang green itu. Warna putang green itu kan. Kemudian kita mesti mau tukarkan menjadi bin, iaitu BIN. BIN lah. Selepas kita tukarkan bin, dia akan wujud B di sebelah. Lepas tu kita tekan seperti biasa. Okey, tekan seperti biasa. 1100000 tolak dengan 111001, kemudian campur dengan 101111. Tekan sama dengan jawapan dia menjadi 1001110. Okey. 10010 ngam lah. Jawapan A. Okey. Baiklah. Soalan 8 ini kan dia katakan dalam raja 4. Okey. EFG adalah garis lurus. Kemudian given the cos theta sama dengan negatif punca kuasa 3/2. Baiklah, apa maksudnya cos? Kalau kan kita ada sini kan. Okey. Sudut dia berada di sini. Maksud dia ini adalah sukuan kedua. Kalau sukuan kedua kita boleh dapatkan sini. Okey, contohnya alfa. Ini akan jadi sukuan pertama. Okey, sukuan pertama bukan kedua, sukuan pertama. So kan kita tengok dari segi sukuan pula. Sukuan pertama, sukuan kedua, sukuan ketiga, sukuan keempat kan masing-masing ada dia. O semua positif. S hanya dalam sukuan kedua hanya sinnya positif. Jadi cos akan jadi negatif dan tangent juga akan jadi negatif. So maksud sukuan kedua menjadi negatif kan? Maksud sukuan kedua menjadi negatif, sukuan pertama akan jadi positif. So, kalau positif kan kita tengok ini adalah hypotenuse dan ini adalah persebelahan. Kalau cos merupakan persebelahan, okey, bahagi dengan hypotenuse. Inilah. Jadi, terus kita dapat X equal to saya ingat dia mau kita cari itu nilai, tidak payah. Okey. Nanti dikatakan find Y. Sekarang kan, okey, Y okey, kita cari dulu. Cos theta sama dengan positif 3/2. Okey, kita cari dulu nilai dia sebab dia mau kan. Kita tekan shift cos. Okey, kurungan square root 3/2. Answer is 30 degree. Maksud dia kita sudah dapat ini adalah 30 darjah. Jadi kalau mau cari Y, kita gunakan kita tahu Y per X akan sama dengan tangent 30. So, Y akan sama dengan X tangent
30. Sorry ya, saya panjang lebar sudah. Saya ingat dia mau cari nilai X dan Y. Sebenarnya dia hanya mau kita ungkapkan Y dalam sebutan X saja. Okay, this is the answer lah. Tapi yang depan pun penting juga. Sukuan kedua negatif, sukuan pertama menjadi positif. Kita kena jadikan dia positif, baru dapat 30 degree ini. Oke. Baiklah. Untuk soalan 11 ini, dia berkaitan juga tentang sin dan cos. Oke, kita tengok. Jadi kan, kalau kan dia memberikan kita satu koordinat, contohnya X. Oke, contohnya X kan. Dan juga Y. Ini pun diberi X dan diberi Y kan. Satu yang bagian yang saya kena bagi tahu, sebab kamu tengok sini ya. Y, X. Ini adalah satu. Dalam anggapan dia kan, kalau nilai Y itu kan, seolah-olah adalah bertentangan bahagi dengan hipotenus. Jadi sin theta dia akan sama dengan Y. Kemudian X ini merupakan bersebelahan bahagi dengan hipotenus, maksud dia cos theta akan sama dengan X. Jadi kan kalau kamu nampak soalan ini lagi kan, kamu boleh difahami dengan koordinat X adalah nilai cos dan koordinat Y adalah nilai sin. Sekarang kan, dia mau cos X campur dengan sin Y, maksud dia yang X ini kita kena tengok pada nilai koordinat X. Kemudian yang Y ini kita kena tengok nilai pada koordinat Y. Lalu kita campurkan dua-dua ini. 0.86 campur dengan 0.98. So the answer is D. Oke ya. Baiklah, soalan 13 ini kan dia merupakan yang soalan berkaitan dengan dimensi 2 SATA. Jadi kan, yang ini kita kena pastikan dulu apakah angle. Angle between DE, okay, dengan plane BCE. Okay, maksud dia plane ini. Dan, okay, jadi DE dengan BCE, DE. So, angle akan berada di E, tapi kan kita kena cari dulu dia punya normal. Normal, ini soalan susah sikit. Normal dia di sini. Tengok. Normal dia di sini, sebab dia mesti mau 90 darjah ke bawah. Kepada plane itu, kemudian kita kena satu kali lagi iaitu ortogonal. Oke, ortogonal dia di sini. So, sudut dia di sini. Baiklah, sudut dia di sini. Jadi kita anggap ini titik M, sebab ini titik tidak wujud. Sekarang apa yang dikasih tahu? AB ialah 34 cm. Kemudian BE sini merupakan sini merupakan 24 cm. AD adalah 7 cm. Apa lagi dia kasih? Yang boleh kita cari merupakan bahagian sini. Oke, kita boleh cari sesuatu yaitu sini kita boleh cari. Sebab kan kita tengok kalau kita keluarkan dia punya segitiga, ini adalah E dan ini adalah D paling atas dan ini adalah M. Dia mau sudut sini. Jadi kan yang kita ada kan sedia ada sudah yaitu DM sama dengan 34
cm. Ini sudah fix lah. Sebab panjang ini sama dengan panjang ini. Kemudian kan, kalau panjang panjang EM ini nampaknya kan tidak begitu mungkin boleh dapat lah. Jadi kan, kita tumpukan perhatian untuk carikan panjang DE. Panjang DE ini masih kita boleh cari dengan menggunakan segitiga ini. Oke, segitiga ini ya. Yaitu kita nampak ini adalah A, ini adalah E, dan this is D. Di mana sini merupakan 7 cm dan ini merupakan 8 cm lah. Nanti ya, nampaknya tidak senang untuk soalan ini. Oke, bukanlah. Jadi saya bukan gunakan cara ini. Saya terpaksa gunakan 24 cm ini lagi. Saya kena carikan ini. Yaitu BD sama dengan 34 kuasa 2 campur dengan 7 kuasa 2 punca kuasa 2. Baiklah. Kita teruskan. 24 square plus 7 square equal to square root kan answer. So, BD sama dengan 34.71 cm. 34.71 cm. Kemudian gunakan BD ini dengan 20 DE ini kan, BE ini untuk cari DE. DE akan sama dengan 24.71 square plus 24 square root. Jadi square root 24.71 square plus 24 square root. Kalau dapat panjang DE adalah 42.2 cm. Oke, sekarang dapat sudah 42.2 cm. Jadi untuk cari ini adalah pertentangan opposite dan ini adalah hypotenuse. So, kita gunakan cara sin theta equal to opposite bahagi dengan hypotenuse. 42.2. Tekan shift sin kurungan 34 bahagi dengan 42.2. Tutup kurungan 53.67. Oke. 53.67 maksud dia jawapan kita merupakan nanti ya. Baik. Oke, tadi kan tadi punya jawapan dia tambah tiba-tiba hilang. Oke, sin nasib baik saya ingat 33.42.2 theta merupakan shift sin 34 over 42.2. Jadi kan shift sin 34 over 42.2, the answer is 53.68 degree ya. Kalau kita mau tukarkan dia jadi ada yang minit kan, kita tekan butang yang ada ni, dia akan jadi 53. Oke, kemudian 40. Inilah jawapan B. Ini tidak senang soalan ni ya. Harap julid kamu boleh faham. Soalan 17. Soalan 17.
Baiklah. Soalan ni kan dia balik kepada PT3. Kita mau tukarkan ini jadi single form, maksudnya kita kena samakan penyebut untuk case ini. Kalau samakan penyebut, kita kena darab 3 di sini dan darab dengan 2M di sebelah kiri. Selepas kita darab dengan dia punya kan cara untuk samakan penyebut, dia akan menjadi 3 tolak dengan 6km over 6m. Sekarang kan kita teruskan tolak ini. Jangan lupa kita simpan kurungan di sini ya. Kalau kita lupa simpan kurungan di sini, mesti kita akan jadi salah. So, menjadi 2mk tolak campur tolak 3 campur dengan 6km per 6m. Okay, teruskan di sini ya. Sebab menjadi mk ini dengan km ini sama. So, is equal to 8mk tolak dengan 3 per 6m. So, answer is C. Baiklah, Asnita. 18 ini kan, dia berkaitan tentang bumi ya. Dia berkaitan tentang bumi. Dikatakan dalam Raja 11, N ialah kutub utara. Okay, kemudian NRS mana ya? NRS. Oke, NRS is Greenwich, maksudnya dia kosong darjah lah kan. PQ is diameter. Oke, tengok kalau dia per diameter of the parallel latitude kan, maksudnya dia bukan diameter. Dia bukan diameter macam ni. Dia diameter dengan latitude, maksudnya dia lebih pendek daripada diameter yang sebenar lah. Tapi kan cara untuk carikan koordinat dia sama dengan apa yang terjadi di diameter yang biasa. Okey, apa yang dikatakan N is kutub utara dan S ialah kutub selatan. NOS ialah aksi bumi. Okey, apa yang dia tanya? Find the coordinate P. Dia mau position P. Sekarang kan apa yang ada di sini kita ada Q. Kita ada Q di mana 50 darjah ni maksud dia adalah 50 selatan. Kemudian 20 ini dia daripada Mediterranean pergi ke sana. Kalau ikut ini kan kita tahu this is utara, ini adalah timur, ini adalah barat dan ini adalah selatan. So ini adalah 20 degree T. Sekarang kan, apa yang terjadi pada diameter? Diameter ni kan, dia terus pertama, dia akan sama dengan 50 degree selatan. Tapi ini, dia gunakan 180 tolak dengan 20. Dia akan sama dengan 160. Tapi, dia punya direction akan tukar jadi barat. So, the answer is C. Baiklah, Asnita, kamu tanya soalan 32 kan? Baiklah, soalan ni kan dikatakan keturunan bagi suatu garis lurus melalui titik V5, 3, -7 adalah tidak tertaklif. Macam hari itu kan, kamu akan ada tertanya soalan yang tentang bentuk garis lurus kan? Ini yang berketurunan. Okay, inilah yang dia punya M kan, keturunan dia sama dengan kosong dan juga akhir dia inilah yang keturunannya infinity ataupun tidak tertaklif lah. Sekarang kan ngam-ngam soalan ni ada tertanya tentang ini tidak tertaklif. Kamu tengok saya plotkan kalau ini kan saya ambil kesempatan saya plotkan sesuatu titik sini 3, -7 3, -7. This is L. Okay. Kemudian sini diberikan adalah di 5.
Apakah nilai V? Supaya dia membentuk satu garisan macam ni, baru kita katakan is keturunan tidak taklif. So, V equal to 3. Itu saja cara dia. C. Baiklah, soalan dalam paper 2 ini, nombor ke-7. Garis, Raja 7 menunjukkan garis lurus AB, BC, dan CD. Dilukis pada sata cerdas. Garis BC selari dengan aksi Y. AB adalah selari dengan CD. Jadi kan, inilah maklumat yang diberikan bawah. Sekarang kan, diberikan CD merupakan Y sama dengan negatif 1/2X tolak 1. Jadi, keturunan dia adalah negatif 1/2. Maksudnya, keturunan bagi AB dan juga CD, kedua-duanya adalah negatif 1/2. Find the bitasan X bagi garis CD. Okey, tengok Hari itu saya sudah kasih tahu dengan banyak kali sudah kan. Kalau mau cari bitasan X, kita ganti Y dengan kosong. Okey. 1 dengan, so X is equal to negative 2. Maksudnya bitasan X bagi CD sama dengan negatif 2. Find the equation of AB. Okey, tadi kan sudah kasih tahu AB punya keturunan sama dengan CD punya, iaitu negatif 1/2. Sekarang Y equal to MX plus C. Jadi kan titik 61 ini boleh digunakan. Kita gantikan 1 dalam Y. Negatif 1/2 adalah M. 6 adalah X plus C. Negatif 3 plus C. So, C is 4. Selepas kita dapat C adalah 4, equation dia adalah Y sama dengan negatif 1/2X campur dengan 4. Kemudian, state the equation for the BC. Okay, BC kita tengok. Sekarang kan, di mana kan? Ini adalah negatif 2 sebab ini merupakan bitasan X bagi CD. Jadi, BC merupakan sesuatu garis mendekat, iaitu garis mendekatkan. Dia punya keturunan adalah tidak taklif. So, kalau keturunan yang tidak taklif, kita graf dia macam ini. So, cara tulis untuk equation dia ialah X sama dengan negatif 2. Kita ambil saja apa yang terjadi di sini, ambil nilai sajalah. So, the answer is X equal to negative 2. Baiklah, Jackson. Kamu tanya ini kan, nombor 19. Ringkaskan ini. Kalau ringkaskan ini kan, kita kena tahu, kita kena main benfaktoran dulu. Ini boleh kita faktorkan M. Menjadi B campur dengan 5M. Darab dengan P per M kuasa 3, 5M campur dengan P. M dengan ini boleh masukkan, dia akan jadi 2. Kemudian P campur 5, M sama dengan 5M campur P boleh dimasukkan. So, atas tinggal P, bawah menjadi M kuasa 2. Answer is A. Okay, Juliet. Untuk soalan 28 ini, kita tengok. Dia katakan antara persamaan berikut, mana mewakili graf yang ditunjukkan. Sekarang kan ternampak semua kan adalah X kuasa 2, maksudnya betul semualah. Okey, kita tengok tengok sini. Bitasan Y dia adalah negatif 12. So, bitasan Y sama dengan negatif 12, maksud dia ini saja yang betul. Kedua-dua ini salah. Baiklah, sekarang kan apa yang boleh kita buat? Kita gantikan nilai dia, yaitu 40 kan dengan negatif 2
3/2 kosong ke dalam equation ini. Contohnya, Y sama dengan 2X kuasa 2, tolak 5X, tolak dengan 12 kan? Kita akan ganti Y sebagai kosong, kemudian X kita ganti di sini. Tengok, adakah sebelah kiri akan sama dengan sebelah kanan? Kosong di sini, ini 2 darab dengan 16, 32, tolak dengan 20, tolak dengan 12. Sebelah kiri adalah kosong, sebelah kanan pun adalah kosong. Okay, this is correct. Tapi belum tentu lagi, kita mesti try yang sebelah lagi. Okay, kosong sama dengan negatif 3/2 kuasa 2 darab dengan 2, tolak dengan 5, negatif 3/2, tolak dengan 12. Baiklah, kita tekan calculator. Kita guna calculator. 2 darab dengan 9/4. Selepas kita kuasa 2 lah kan. Tolak 5 kurungan negatif 3/2, kemudian tolak dengan 12. Didapati kosong juga. Ya. Jadi sebelah kiri kosong, sebelah kanan pun kosong. Maksudnya ini akan jadi betul. Sebab selepas kita ganti 2 titik ini, didapati semua jadi betul lah, sebelah kiri sama dengan sebelah kanan. So answer is C. Julid, boleh faham? Baiklah. Ini kita tengok soalan ke-35. Sebuah artikel yang diterbitkan pada 13 Desember 2018 bahawakan 183 daripada 300 orang mati akibat mendapati kanser di Malaysia. Jika kan 1,500 ditinjau, berapakah dijangkakan akan mati akibat penyakit kanser? Tengokkan dia punya data yang sebelum itu, kebarangkalian yang sebelum itu 183/300. Sekarang ada orang macam ni. Ya, kita tekan calculator. 183 bahagi dengan 300 darab dengan 1,500. So, jawapan dia sama dengan 915. C. Asnita. Raja Diga menunjukkan sebuah segitiga bersudut tegak LMN. Jika luas yang berolek adalah 28 cm kuasa 2, panjang MN dia mau. Sini kan panjang MN. Sekarang kalau kita dapati kan, luas keseluruhan merupakan merupakan 1/2 talap dengan X campur 2, kemudian talap dengan 5 kurungan X campur 3. Sebab ini lebar, ini panjang kan? Okey. Saya ada silap sikit. Bukan 5 campur dengan X campur 3 baru betul. Jadi 1/2 kurungan X campur 2 kurungan 3 campur dengan 5 menjadi X campur dengan 8. So, inilah luas keseluruhan. Kemudian, luas ini pula adalah 1/2 X campur 2 talap dengan 5. Dia akan menjadi 5 kurungan X campur 2/2. Sekarang didapati kedua-dua ni, 1/2 kurungan X campur 2, X campur 8, tolak dengan 5/2, X campur 2, sama dengan 28. Dia punya cara kan? Disebabkan ada 2 sebagai penyebut kan, kita menghapuskan dia, kita tarapkan 2 supaya hapus. Dia akan jadi X campur 2, X campur 8, tolak 5, X campur 2, sama dengan 28
darab dengan 2 is 56. Okay, 56. Lepas tu kita darab kembangkan dia menjadi X kuasa 2 campur 8X campur 2X campur 16 tolak 5X tolak 10 tolak 56 sama dengan kosong. Jadi X kuasa 2 ada di depan sahaja. Yang lain semua X kan. 8X campur 2X 10X tolak 5X tinggal 5X. Ini sudah. Kemudian 16 tolak dengan 10, 6 tolak dengan 56, negatif 50, sama dengan kosong. Factorize-kan, yaitu X 50, kita gunakan 10 dengan 5, ini positif, ini negatif. X sama dengan negatif 10, dan X sama dengan 5. Baiklah. Disebabkan kalau kita ganti X sama dengan negatif 10 ke dalam sini, negatif 10 campur dengan 3 akan sama dengan negatif 7 kan? Ya, panjang tidak mungkin akan menjadi negatif kan? So, kita ambil jawaban X ialah 5. So, sekarang dia mau panjang MN. Panjang MN, saya tulis di sinilah. Panjang MN is equal to 5 campur dengan 5 campur 3. So, is 13 cm.